Ada lewat kosong. Sini sini belakang. Kosong mana ni? Sini sini belakang. Beli naik sini. Sini sini, duduk dalam sini. Sini sini dalam, dalam. Sini sini. Betul. Nanti siap, siap. Ya, ya. Eh, tak kuat, tak kuat. Pintu tak kuat. Woo. Lagi, lagi, lagi. Buka pintu. Ah, lepas. Ah. Kuat tak ni? Nampak macam longgar je ni. Kuat ke ni? Eh, macam tak kuat lah. Rasa tak kuat lah. Nah, renggang, renggang. Pintu renggang lah. Buka, buka, buka pintu. Okey. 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 Pergi, pergi dalam ni. Sini atas ada kan? Ah, atas. Takut. Woo. Woo.